KPM Satu tambah satu Dua dua tambah Dua empat Kan senang kan Kalau itu yang akan masuk dalam uh, Pemeriksaan SPM Semua dapat keputusan yang sukses kan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera What's up everybody Anda sedang menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya Akmal Nazri. Ha, tadi saya nyanyi lagu tu, dia ada kena mengena dengan mata pelajaran yang kita nak belajar hari ini iaitu apa dia? Ha? Sains apa pula? Sains adalah matematik. Ya kepada semua murid-murid yang mengambil mata pelajaran matematik ni, ha pastikan anda bersetia dengan saya selama satu jam ini. Okey tapi ingat, Ha, pastikan anda semua patuhi SOP, sentiasa cuci tangan dengan kerap, sentiasa memakai pelitup muka dan juga menjaga jarak 1 meter. Baiklah, Akma akan perkenalkan guru hari ini yang mana kita terbangkan beliau daripada Pulau Pinang jauh. Ha, nak tahu siapa cikgu yang saya maksudkan itu? Jom kita tengok profil guru hari ini. 5 tambah 5, 10, 10 tambah 10, 20, 20 tambah 10, 30. Jom kita tengok. Pengalaman mengajar sebanyak 19 tahun. Uyo! <tusik> tak tahu siapa cikgu ni. Anda pernah lihat profilnya? Ini dia saya tampilkan cikgu Sarves. Apa khabar cikgu? Er apa khabar baik, Ma. Apa khabar, Akma? Saya sihat cikgu. <tusik> Cukup bertenaga hari ini. Sebab apa? Sebab saya tak sabar ni nak belajar bagi mata pelajaran yang saya pernah dapat dulu. A1 cikgu. Oh, iaitu matematik. Nampak? Ada riak. <tusik> cikgu, sebenarnya hari ini kita nak belajar apa dalam matematik? Sebab setahu saya dalam matematik tematik tu banyak bab-bab yang kita kena kuasai cikgu Ya hari ini kita akan belajar tentang fungsi trigonometri nisbah dan fungsi trigonometri bab enam. Oh, uh, agak laju cikgu cakap dekat uh, dekat situ. Ya. <laughs> Saya pun tak dapat nak tangkap apa cikgu cakap tu <laughs> tapi itu dia. Lagi sekali cikgu Nis babnya nisbah dan fungsi trigonometri. Ah nisbah dan fungsi trigonometri. Ah. <laughs> Okey baiklah itu bab yang kita nak belajar hari ini tapi sebelum ah kita nak mulakan kelas kita seperti biasalah kan saya nak minta cikgu untuk kita lakukan sanitasi dulu. Boleh ke cikgu? Ya, ya boleh. Okey, jom kita ke meja sini cikgu. Silakan. Ha, dekat atas meja kita ada gel pembasmi kuman. Jadi cikgu boleh gunakan terlebih dahulu dan diikuti dengan saya. Okey, baiklah kita pun dah lakukan sanitasi dengan menggunakan gel pembasmi kuman dan sekarang ini saya nak memperkenalkan murid-murid ha yang akan bersama dengan kita pada hari ini dalam sekolah pilihan hari ini. Ha daripada ini dia. Sekolah Menengah Jenis Kebangsaan Chong Hua Jelutong, Pulau Pinang. Hello, apa khabar semua? Lambai sedikit. Wah, itu dia murid-murid kita. Baik, saya nak berkenalan dulu dengan murid yang pertama. Nama dia adalah Samuel. Betul ke nama nama awak Samuel? Um, ibu bapa saya ambil nama ni dari a uh, Bible. Oh, cantiklah. Okey, sekarang perkenalkan nama awak. Samuel Tan, betul kan? Betul. Ha, silakan. Salam. Salam sejahtera. Nama saya Samuel Tan. Cita-cita saya ialah menjadi seorang guru. Menjadi seorang guru. Terbaiklah Samuel Tan. Okey, seterusnya saya nak perkenalkan pula dengan Shan Chen. Betul ke saya sebut nama awak? Ya, ya betul. Okey, sila perkenalkan diri awak Chen Chen. Please introduce yourself. Ha, sudah on mic tak? Cuba awak, mungkin ada termute ke awak punya mic? Ha. Okey, cuba cakap lagi sekali. Ada tak? Ha. On balik? Okey. Tak apa. Ha, sekejap lagi kita akan bersama dengan Chen Chen balik. Okey. Dan seterusnya saya nak berkenalan bersama dengan Adeline yang pakai cermin mata tu. Hai Adeline. Adeline. Ha. Ya. Ah. <laughs> Kenapa takut-takut? Jangan takut. Saya tak makan orang. Perkenalkan diri anda. Bagi tahu nama penuh awak dan juga cita-cita awak. Silakan. Salam sejahtera. Nama saya adalah Adeline Wu dan cita-cita saya ialah menjadi seorang guru. Okey, menjadi seorang guru. Baik, seterusnya adalah Kominsi. Betul ke? Hello. Ha, suara saya dengar tak? Kalau dengar angguk, kalau tak dengar giling. Ah, ha, Kor betul ke saya sebut nama awak? Ah, ha, Okey, perkenalkan diri anda. Silakan. Ya, betul-betul. Okey. <laughs> okay, introduce yourself. Betul-betul. Ah, ha, nama dia betul-betul kau cikgu. <laughs> okay, salam sejahtera semua. Saya bernama hmm. Kominci. Mhm. Mm Cita-cita Okey. Uh, biasalah cikgu kan kadang-kadang kita ada masalah uh, teknikal sikit kan. Okey yeah. tapi tak apa itu tidak membantukkan kita untuk meneruskan berkenalan dengan murid seterusnya iaitu ha, Kaisian, ni hau! Ni hau, ni hau, ni hau. Oh. <laughs> Okey, please introduce yourself. Ah, uh, Hai semua, nama saya Lam Kaisian uh -huh. dan saya nak menjadi seorang uh, jurutera kimia. Oh, jurutera kimia terbaiklah. Okey, baik. Kita dah perkenalan dengan murid-murid kita, kan? Kita ada lima murid-murid kita. Dan saya nak tahu apa kata Adeline mengenai uh, bab ini. Sebenarnya, bab di dalam uh, nisbah dan graf fungsi trigonometri ini senang ke atau susah, Adeline? Pada pendapat saya, topik ini amat Topik-topik lain mm -hmm. Kerana kita akan cuba untuk Melukis graf yang berbeza Topik ini juga tidak susah Untuk memahami jika kita Kusyuk semasa guru mengajar Topik ini yang berkaitan Dengan fungsi trigonometri Amat berguna terhadap Bidang pembinaan Dewan Konsert Dan juga arkeologi. geologi Saya yakin bahawa topik ini Dapat memperbaik kualiti Hidup kita ke arah kemajuan Ah, itu kata Adeline. Tapi kalau kata Kaisen pula, Kaisen, awak rasa bab yang kita nak belajar sekejap lagi kan? Senang ke atau susah sebenarnya? Oh, topik ini uh, sangat senang untuk belajar. Hmm. Kerana uh, kita hanya uh, itu memahami dua perkara saja. Ya itu? Uh, satu ialah cara melukis graf trigonometri. Mm Dan lagi satu je mengira sudut dengan menggunakan bulat unit atau sudut rujukan sepadan. Oh, itu dia. Dia kata senang cikgu. Ah, okay. ha, nanti apa-apa saja soalan cikgu tanya, cikgu tanya seorang je dekat kaisen tu. Sebab dia kata senang. <laughs> Okey, baiklah. Itu dia pendapat dan juga kita pernah berkenalan dengan murid-murid uh, kita yang akan bersama dalam sukses SPM 2021 dan sekarang ini kita nak berhenti rehat. Selepas ini kita akan mulakan kelas kita dalam sukses SPM 2021. Didik TV. KPM Didik TV KPM Baik masih lagi menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya Akman Nazri dan juga cikgu Sarves kita yang mana hari ini kita nak belajar bagi mata pelajaran matematik dan babnya adalah nisbah dan graf fungsi trigonometri. Ha nampak bu, namp, bunyi dia macam menakutkan <laughs> tapi sebenarnya kalau kita faham betul-betul dan gunakan formula yang betul InsyaAllah semua dapat kuasa ibab ini. Betul kan Cikgu? Ya, betul. Oh, okay. Ma. Jadi tanpa membuang masa, ayo kita mulakan kelas kita bersama dengan Cikgu Sarve. Silakan Cikgu. Ya, terima kasih Ma. Sama-sama. Okey, baik. Uh, kita lihat dulu. Okey, Seperti Akmal beritahu tadi, nisbah dan graf fungsi trigonometri. Ya. Sebelum Cikgu nak mula, Cikgu nak beritahu. Ada masa maksudnya anda berminat. Okey, so pelajar-pelajar ada masa ni maksudnya kamu ada masa untuk membuat latihan ada masa hmm. untuk menjawab soalan-soalan ramalan ada masa untuk membuat soalan-soalan tahun lepas maksudnya anda berminat untuk mendapat A+ dalam SPM matematik all right Okey baik. cikgu akan mulakan hari ini soalan soalannya adalah termaktut daripada standard kandungan 6.2 graf fungsi sinus, kosinus dan tangent. Mm -hmm. Okey, yang pertama kamu akan melukis graf fungsi trigonometri yang asas iaitu y sama dengan sin x, y sama dengan cos x, y sama dengan tangent x mm -hmm. bagi sudut x di antara kosong hingga 360 darjah. Kemudian kita akan membanding-bezakan ciri-ciri graf, graf fungsi tersebut mm -hmm. dan 6.2.2 iaitu mengkaji dan membuat generalisasi tentang kesan perubahan pemalar A, B, C bagi graf fungsi trigonometri. So Graf okay. asas tadi ubah kepada Y sama dengan A sin BX tambah C, Y sama dengan A cos BX tambah C dan Y sama dengan A tangent BX tambah C di mana A dan B adalah positif. Kemudian hmm. juga menyelesaikan masalah yang melibatkan graf fungsi sinus, kosinus dan tangen. Okey, hmm. pelajar-pelajar, cikgu harap kamu semua sudah bersedia untuk menjawab contoh soalan SPM yang termaktub dalam standard kandungan 6.2 bab 6. Okey, okay. baik. So, baik. Cikgu hari ini akan membincangkan contoh-contoh soalan kertas 1 dan kertas 2 SPM. Hmm. Okey, kamu akan menjawab bersama dengan saya kertas 1 tiga soalan objektif. Untuk kertas dua bahagian A, dua soalan yang setiap satunya membawa empat markah dan untuk bahagian B, kita sama-sama menjawab satu soalan dengan tujuh markah. Okey. Okay. A. Baik pelajar-pelajar, saya rasa cikgu harap kamu semua sudah bersedia bersama saya. Okey, kita lihat uh, soalan yang pertama. Okay, uh, untuk soalan objektif, sebelum itu, untuk menjawab soalan yang pertama dan soalan objektif yang kedua, kita ingat kembali, adakah pelajar-pelajar ingat Apakah perkaitan di antara bulatan unit dengan graf sinus, kosinus dan tangen? Okey, kalau kita lihat ini adalah bulatan unit di mana ini adalah nilai bagi uh, cos dan ini adalah nilai bagi sin. Okey. So, ini adalah bulatan unit maksudnya jejarinya satu unit. Okey, koordinat x adalah merujuk kepada cos. Okey, koordinat x ni adalah cos kita dan koordinat y merupakan sin kita. Okey. Dan tangen pula adalah y bahagi dengan x. Mengapakah tangen ni y bahagi dengan x? Okey, kita ingat kembali bahawa daripada sudut uh, daripada asas kita, okey, tangen adalah bertentangan dengan bahagi dengan bersebelahan mm -hmm. iaitu y bahagi dengan x. Jadi apakah y tadi? y adalah sin kita dan apakah koordinat x? x merupakan cos kita. Okey, baik pelajar-pelajar. Kalau pelajar-pelajar faham yang ini, pelajar bolehlah melukis graf asas Y, sin kita dan uh, cos dan juga bagi tangent. Cuba kita lihat. Katakan X ni merupakan sudut-sudut. Okey, yang pertama, okey, daripada sifar, kalau kita lihat tadi, tadi cikgu beritahu bahawa koordinat Y merujuk kepada nilai bagi sin kita. Okey, jadi kosong bermula daripada kosong untuk sudut kosong darjah. Okay, kemudian graf kita ke 90 darjah, maka nilai di sini, koordinat Y di sini adalah 1. Okay, kemudian pergi kepada sudut 180 darjah, okay, so sudut uh, nilai koordinat kita adalah sifar. Kemudian 270 darjah, nilai koordinat bagi Y merupakan negatif 1 dan kembali kepada kosong. So, dengan cara ini pelajar bolehlah melukis graf asas Y sama dengan sin kita. Ya, maksud cikgu tadi murid-murid betul? Kan? Ya. Ha, itu dia. Okey, silakan cikgu teruskan. Aha. Okey, seterusnya cikgu. Okey, baik Ahmad. Seterusnya, daripada bulatan unit juga pelajar-pelajar boleh menentukan graf asas bagi cos X. Uh -huh. So, katakan X ni merupakan nilai bagi sudut. Uh -huh. Okey, sama juga. Untuk koordinat X ni merujuk kepada nilai kos kita. Okey, so kalau kita nak lukiskan graf fungsi untuk kos, kita lihat pada koordinat bagi X. Okey, so koordinat X adalah satu. Yang pertama pada sudut kosong darjah, koordinat X merupakan satu. So kita mula dengan satu. Okey, kemudian kita pergi kepada sudut 90 darjah, koordinat X merupakan sifar. Okey, kemudian sudut 180 darjah, Okey, sudut di sini 180 darjah, koordinat x-nya adalah negatif 1. So, di sini adalah negatif 1. Okey. Seterusnya pergi kepada sudut 270 darjah, koordinat x merupakan sifar dan balik kepada 360 darjah, koordinat x adalah 1. So ini adalah cara asas untuk melukis graf y sama dengan sin x cos x dan seterusnya bila kita bahagikan y bahagi dengan x kita dapat uh, graf asas bagi tangent X. Okey, di mana yang pertama, okey, y bahagi dengan x. Koordinat y adalah kosong, bahagi dengan koordinat x adalah satu. So kosong bahagi sifar bahagi dengan satu dapat sifar. Okey, kemudian kita ada satu bahagi dengan kosong. Kalau kita Tekan kalkulator, uh, okay, pelajar-pelajar cuba tekan kalkulator. Mm -hmm. Satu bahagi dengan sifar, kita akan dapat mat error, syntax error, maksudnya tidak tertakrif. Tidak tertakrif, maksudnya kita tidak tahu nilai koordinat Y itu, dia infinity. Infinity sampai bila? Sampai bila-bila. Bila-bila kan Akmal. So kita tidak tahu nilainya tu. So sampai infinity. Okey, kemudian kita mula balik daripada negatif infinity. Okey, sudut bagi 180 darjah, koordinat y kosong bahagi dengan negatif 1 kita dapat kosong sifar kemudian seterusnya infinity dan juga untuk 360 darjah kita balik kepada sifar Okey, baik pelajar-pelajar. Ini adalah asas untuk melukis graf bagi y sin x cos x tangent x. So, cikgu harap kamu semua faham bagaimana untuk melukis graf asas ini daripada bulatan unit. Okey, baik. Sekarang ini adalah uh, sambungan daripada yang asas sin x tadi tu, graf sin x tadi tu kita katakan kita nak melukis a sin bx tambah c. Okey, so itu yang kita akan menjawab beberapa soalan hari ini. Okey. So kalau katakan untuk graph sine dengan cos, okey kita ada nilai A-nya sama. Kita panggilnya sebagai amplitude. Okey, kemudian kita boleh menghitung tempo fungsi iaitu sama dengan 360 darjah bahagi dengan B. Ini adalah formulanya. Okey. Dan C ini merujuk kepada anjakan graf kita. Kalau tambah C graf tu akan naik. Kalau uh, tolak C graf tu akan menurun. Okey sama juga untuk uh, tangen x okey tetapi nilai a ini tidak membawa makna untuk tangen kerana nilainya adalah infinity dengan negatif infinity okey cuma anjakkan graf dengan uh, tempo fungsi adalah 180 darjah bahagi dengan b okey baik pelajar-pelajar maka kita pergi kepada satu contoh soalan soalan contoh daripada kertas 1 Okey, berdasarkan bulatan unit nyatakan nilai bagi m. Okey, katakan ini adalah bulatan unit. Okey, so uh, ada koordinat m dengan kosong perpuluhan Apakah nilai bagi m? Okey, oh. pelajar pelajar boleh mencuba. Ada sesiapa yang nak menjawab soalan? Ada sesiapa nak cuba untuk soalan ini? Okey, silakan. Okey, Minci. Minci. Jawapannya labi. Okey, jawapannya adalah B. Minci boleh terangkan pada cikgu bagaimana kita nak mendapat jawapan B. Hmm. Gunakan koordinat Y untuk divide divide tangent X. Bahagi dengan koordinat X. bagi X. Bahagi dengan tangent X. Okey, hmm. bagus Minci. Yeah. Okey, kalau kita lihat ada lagi satu cara juga untuk kita nak menjawab. Ada boleh siapa-siapa yang terangkan selain daripada koordinat y bahagi dengan koordinat x? Uh -huh. Ada tak cara yang lain? Ada ah. Ha. ada siapa murid yang lain nak cuba terangkan selain daripada cara yang minci bagi tahu iaitu tadi koordinat uh, koordinat x eh uh, y bahagi dengan x kan cikgu koordinat betul? X, ya. Ha ada sesiapa tak murid-murid yang lain nak cuba terangkan? Ah mungkin cikgu lah kot. Okey baik. So kita lihat di sini juga ada pelajar yang suka buat cara panjang. Tidak mengapa. Yang mm -hmm. penting adalah kamu faham apa yang kamu lakukan. Okey. Okay. Boleh kamu tulis tangent x sama dengan 1.8040. Mm -hmm. Ini adalah nilai yang diberi. Kemudian shift tangent 1.8040. Ada pelajar yang mencari dahulu. Sudut x adalah 61 darjah. Okey. Okay. okay? Selepas mendapat sudut 61 darjah, cuba pelajar cuba kaitkan. Okey, koordinat x nya adalah m, koordinat y nya pula adalah 0.8746. Hmm. So mereka tahu bahawa cos 61 darjah ini merujuk kepada koordinat bagi x. Hmm. Okey, jadi maka mereka tekan kalkulator mereka, maka cos 61 merupakan 0.4848. 48. Okey. Memang cara yang terdekat seperti yang diberitahu oleh uh, pelajar Minci, okey, mm -hmm. kita buat terus iaitu y bahagi koordinat y bahagi dengan koordinat A x, x, merupakan 1.8040. Mm -hmm. oh. Okey, ingat ya pelajar-pelajar, tangent merupakan tangent x merupakan koordinat y mm -hmm. bahagi dengan koordinat x. Okey, oh, so seterusnya okay dapatlah jawapan bahawa nilai bagi M adalah 0.4848. Maka Dan jawapannya adalah B cikgu kan? Ya, jawapannya betul B. Alright. Okey, bagus ya pelajar-pelajar kita lihat hmm. untuk soalan objektif yang kedua. Okey. Baik. Ini dia. Antara graf berikut, yang manakah graf yang mewakili Y sama dengan cos 2X tambah 1? Okey, graf manakah yang mewakili y sama dengan cos 2x tambah 1? Okey, okay. ada sesiapa murid yang nak cuba untuk menjawab soalan ini? Ada sesiapa nak cuba? Oh, dua orang angkat tangan. Ha, one to some. Okey, kita minta Kaizen dulu boleh ke? Okey, Kaizen cuba jawab. Okey, silakan. Ah, uh, jawapan dia ya rahsia. Yes. Okey, Kaizen boleh terangkan pada cikgu mengapa jawapannya adalah C. Ha. Dia ada itu dua X lah. Uh, maksud dia dia itu nak cycle dua time lah. Dan tambah satu itu semua itu graf nak shift itu satu kali. Yeah. Ah. Ya. Yeah, betul. Okey. Dua tu maksudnya dua putaran lengkap bagi kos. Okey, kita yeah lihat bagaimana untuk menjawab soalan-soalan ni. Okey pelajar-pelajar di rumah jangan risau. Okey kita buat bersama bagaimana untuk menjawab nak menentukan graf manakah ialah y sama dengan cos 2 x tambah satu. Mm -hmm. Okey dari pada asas tadi. Okey tadi apa yang Cikgu mengajar tadi asas bagaimana kita nak melukiskan graf y sama dengan cos x. Okey selalu kita kena rujuk ataupun kita mesti uh, ingat kembali apakah cos, uh, graf asas untuk cos x. Mm -hmm. Kemudian Okey cos 2x okey 2 ini merupakan dua putaran lengkap untuk 360 darjah untuk cos oh, x okay. maka satu graf cos sambung lagi lagi satu cos graf uh -huh. 2x ni so maksudnya dua ni tempoh okey so dapatlah dua uh, graf cos yang lengkap okey kemudian tambah 1 tambah 1 tadi cikgu terangkan anjakan tambah tu anjakan ke atas atau anjakan ke bawah okey jadi bila tambah 1 Maka setiap uh, koordinat ataupun nilai-nilai pada paksi Y kita tambah dengan 1. Okey, negatif 1 tambah dengan 1 dapat kosong. Kosong tambah dengan 1 dapat 1. 1 tambah dengan 1 dapat 2. Okey, so kekalkan uh, uh, ko koordinat. Kekalkan koordinat-koordinat ataupun nilai pada sudut di X. Cuma, cuma anjakkan graf satu uh, nilai Y ke atas. Itu sahaja. Okay. Okay. Mudah sahaja cikgu ya. kan? Mudah sahaja untuk melukis graf. Kalau kita lihat graf mesti ada koordinat koordinat X, koordinat hmm. Y. Lepas tu buat satu-satu, plot-plot. Okey, tidak perlu. Kalau faham bulatan unit tadi, daripada asas bagaimana melukis graf kos, uh -huh. tambah je 2X tu, dua putaran lengkap. Tambah uh -huh. satu, anjak ke atas satu. Uh, macam Itu Kaisen sahaja. tadi dah cikgu. Dia tengok ya. je pilihan jawapan A, B, C, D. Ah, ini mesti C lah. Hui, betul, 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 betul. Kasih tepuk sikitlah untuk you punya kawan. Tepuk sikit sudah betul. Ya, betul. Ah, oh, Kaisen, okay. jawapannya adalah tak mau C. Tak mahu tepuk ke untuk kawan you? <laughs> Okey. Alright, seterusnya cikgu. Okey, baik. Sekarang kita masuk kepada soalan ketiga, okay. soalan objektif. Uh -huh. okay. Antara graf berikut yang manakah mewakili Y sama dengan 5 tangent X. Okey. Okay. Untuk sudut X di antara kosong hingga 360 darjah. Ini sangat mudah kerana graf tangent ini dia kosong, infinity, negatif infinity sahaja untuk nilai-nilai Y. Okey. Jadi Aku antara nak cuba. A, B, C, D cikgu kan. Yang mana yeah. soalannya adalah antara graf berikut yang manakah mewakili Y sama dengan 5 tangent X untuk kosong berapa tu, cikgu? Ya, untuk uh, koordinat nilai-nilai uh, bagi sudut Aa. X ialah dia antara kosong hingga 360 darjah. Okey, rasa-rasanya soalan ini siapa yang nak jawab? Ha, saya rasa lepas ni mungkin kita boleh minta Adeline kot cikgu okay. untuk jawab soalan ini. sebabnya kita nak berhenti rehat dulu. Selepas ini kita akan dengarkan jawapan daripada Adeline untuk soalan ini. Sebenarnya selepas ini dalam sukses SPM 2021. Dedek TV KPM Dedek TV KPM Baik masih lagi menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya Akmal Nazri. Sebelum kita berhenti rehat tadi, ha cikgu ada bagi satu soalan dan saya minta kepada Adeline kita untuk menjawab soalan yang diberikan oleh cikgu Sarves kita. Jadi kita nak minta Adeline teruslah. Adeline untuk soalan yang cikgu bagi ni, apa jawapan awak? Jawapan saya ialah A. A ke? Tui ke? Kenapa awak pilih A? Hmm, sebab tangent X ya satu X so uh, ada dua cycle iaitu pada 180 darjah dan 360 darjah sahaja. Ah, betul ke cikgu? Ya, Jawapan betul. yang diberikan oleh Adeline. Ya betul. Okay. so, okay. Satu X saja sehingga 360 darjah. Aha. Kemudian uh, amplitudenya 5. 5 kita darab dengan sifar masih dapat sifar. Uh -huh. So grafnya bentuknya adalah masih sama. Tiada anjakan. Okey. Okay, bagus Adeline. Okey. Okay. Jawapannya adalah A. Jawapannya adalah A cikgu. Tahniah Adeline. Tepuk sikit untuk Adeline tepuk sikit kawan awak wah ah wah tadi Ad adeline cikgu ramai ya. orang tepuk tadi siapa Kaizen dua orang je tepuk. <laughs> Okey cikgu. Seterusnya cikgu. Okey, baik murid-murid, sekarang kita lihat pula kepada kertas dua, uh -huh. soalan contoh bahagian A. Okay. Cuba kita lihat soalan ini. Graf mewakili paras air di sungai semasa hari hujan yang diukur dengan pemancar tahap apungan. Okey. Diberikan bahawa Y mewakili paras air dalam meter dan X mewakili masa dalam jam. Uh -huh. Nyatakan fungsi trigonometri bagi graf tersebut dalam bentuk Y sama dengan A sin BX tambah C. Okay. Uh -huh. Ini adalah contoh soalan untuk kertas dua bahagian A. Jumlah markahnya adalah empat. Okey, apa yang pelajar perlu uh, nyatakan, ada ataupun uh, tuliskan adalah fungsi trigonometrik bagi graf ini dalam bentuk y sama dengan a sin bx tambah c. Maka graf telah diberikan. Pelajar-pelajar cuba tuliskan persamaan yang mewakili graf ini. Okey, boleh pelajar-pelajar cuba, murid-murid uh, tolong cuba kemudian cuba tentukan apakah nilai bagi a, nilai bagi b dan juga nilai bagi c. Kemudian uh. tuliskan dalam bentuk persamaan. Okey, jadi kita minta murid yang buat cikgu. Ya. Okey, kita minta uh, Shenchen boleh ke? Shenchen? Ya. Ah. Ya. Ah, boleh ke Oh, boleh, boleh. Ah. Okey. Macam mana nak jawab soalan ini? Shenchen, boleh terangkan kepada cikgu bagaimana kita nak mencari nilai bagi A, B dan C supaya kita boleh tulis dalam bentuk Y sama dengan A sin B X tambah C. Mm -hmm. -hmm. kalau nak cari ini kembali C, yang boleh tengok ini X Y. Yang mana ini mula. Okey. Dan kalau... Okey, bagaimana nak menentukan... Kalau cari ini A... Ha. Okey, teruskan. Teruskan, teruskan. Kalau nak sorry, A, boleh uh, tengok ini amplikub uh, yang uh -huh. berapa gini. Asis Y. Ah. Okey, baik. Ada sesiapa nak berikan? Samuel, nak berikan apakah nilai bagi A? Samuel uh. Tan. Nilai bagi A ialah 6. 6, okey. Nilai bagi A adalah 6. Enam. Enam, okay. okay, baik, murid-murid, uh, cuba kita lihat bagaimana nak menyelesaikan... Uh, soalan ini. So kita diberikan, okay? Selalunya tuliskan apakah yang diberikan dan apa yang kita perlu mencari. So kita nak dalam bentuk y sama dengan a sin BX tambah c. Jadi kita lihat apa pula ulang kaji balik. A adalah amplitude. Okay, B ini merujuk kepada tempoh fungsi sinus iaitu 360 darjah bahagi dengan B. Dan C ini merupakan kedudukan graf kita daripada kedudukan graf sinus yang asal. Okey, baik. Daripada asas ini kita cuba tentukan apakah nilai bagi A. Okey. So tipnya adalah ni adalah formula untuk amplitude. Okey, kalau pelajar-pelajar nak uh, nak menentukan nilai bagi A, maka nilai maksimum tolak dengan nilai minimum bahagi dengan 2. 2. Okey, daripada graf tentukan nilai bagi Y. Okey, nilai bagi maksimum tolak dengan nilai bagi minimum bahagi dengan 2. Okey. So, kita dapat amplitudenya adalah so kalau kita lihat, okey, so seperti um, murid yang beritahu tadi, okey, nilai maksimum di sini adalah mm -hmm. okey, nilai maksimum adalah 13, okey. Okay, dan nilai minimum daripada graf kita adalah 1. Mm -hmm. Okay, jadi 13 tolak 1 bahagi dengan 2 kerana kita nak lihat ini adalah pembahagian. Okay, kita bahagi 2. Okay, jadi amplitudenya adalah 6. Mm -hmm. Okay, baik murid-murid, amplitude ini maksudnya adalah jarak ni, okey, ini nilai ini merupakan 6. Okey, nilai ini merupakan 6. Okey, ini adalah amplitudenya. Mm -hmm. Baik. Adakah cara lain untuk menentukan amplitude? Baik, kita lihat ataupun yang terdekat kita boleh ambil 13 tolak dengan nilai bagi 7. Okay, boleh cari juga uh, nyatakan bahawa nilai bagi A adalah 6. Mm -hmm. Okay, baik. Kemudian diberikan masa tempoh masa adalah 12, 12 jam. jam. Okey, tempoh masa adalah 12 jam. Tadi cikgu berikan formula tempoh masa sama dengan 360 bahagi dengan B. Hmm. So daripada sini 360 bahagi dengan B dapat 12 jam. Okey, so maka 12 darab dengan B, maka B merupakan 30. Okey. Okay. B adalah 30. 30. So jadi kita sudah pun murid-murid kita sudah pun mencari nilai bagi A, nilai bagi B. Sekarang bagaimana pula dengan nilai bagi C? Okey. So nilai bagi C ini adalah anjakan graf kita daripada graf uh, sinus kita yang asal. Okey, bagaimanakah okay. bentuk graf sinus kita yang asal y sama dengan sin x kita anjakan okey daripada nilai sifar di sini kepada 7. Okey. So nilai C dibaca daripada graf iaitu 7. Okey. Maka kita dapatlah jawapannya Y sama dengan 6 sin 30X tambah 7. Okay? Okay. Baik, kita lihat, uh, Ahmad, kita uh -huh. perlu lihat pula pada cara pemarkahan ini. Okay, okay. Diberikan empat markah, uh -huh. maka pelajar-pelajar dapat menentukan amplitude. Okay, dapat satu markah, kemudian gunakan formula mendapatkan nilai bagi B, satu markah. Kemudian nilai C yang dibaca, okay, dapat satu markah. Maka tuliskan dalam bentuk persamaan yang dikendaki. So jumlah markahnya adalah empat. Okey. Baik. Murid-murid. Okay. Murid-murid kalau dah selesaikan ini dalam soalan peperiksaan, bagaimana nak menentukan bahawa jawapan ini benar? Okey, kita boleh semak jawapan. Okey, cuba dengan salah satu nilai bagi X daripada graf fungsi ini. Katakan uh, cikgu ambil nilai bagi 12. Okey. Cuba kita semak kembali Formulanya adalah Y sama dengan 6 sin 30X tambah 7. Okey, so gantikan di tempat X ni nilai 12. Okey, maka 30 darab dengan 12 adalah 360. Betul. Sin 360. Okey ataupun kita kalau pelajar dah ingat bulatan unit okey sin 360 koordinat bagi y adalah kosong ataupun tekan calculator dapat nilai kosong Okey, sifar darab dengan enam tambah tujuh dapat tujuh. Sebetul so, koordinatnya dua belas tujuh. Okey, memang betul uh, formula yang dinyatakan ataupun persamaan y di sini adalah benar. Okey, baik murid-murid boleh juga simak dengan nilai yang lain. Contoh, cikgu ambil nilai bagi tiga. Okey, cuba gantikan tiga di sini tiga darab dengan tiga puluh. Okey sin 30 sin 90 30 darab dengan 3 dapat nilai 90 darjah maka sinu 90 boleh tekan kalkulator ataupun kita dah hafal daripada bulatan unit okey masa 90 darjah koordinat y adalah 1 okey dapat 1 6 darab dengan 1 6 tambah 7 adalah 13 so betul okey maka persamaan kamu adalah betul boleh semak kembali okey baik murid-murid kita pergi kepada Soalan yang kedua untuk bahagian A. Okey okay, baik. Lakarkan graf bagi tadi kita uh, menentukan diberikan graf, hmm. diberikan graf murid-murid tuliskan persamaan. Okey okay, bagi y. Sekarang persamaan diberi tetapi murid-murid perlu melakarkan graf. Okey lakarkan ni maksudnya bukannya kita lukiskan. Kalau lukiskan kita gunakan kertas graf. Hmm. Kalau lakarkan kita boleh uh, melukis di bawah uh, soalan yang diberikan. Okey, lakarkan graf bagi y sama dengan uh, 2 sin 2x. Mm -hmm. Okey, graf tolak yang 3. pertama y sama dengan 2 sin 2x tolak 1 bagi sudut x di antara kosong hingga 360 darjah. Kemudian pada paksi-paksi yang sama, maksudnya pada paksi x yang sama dan paksi y yang sama, lakarkan lagi satu graf y sama dengan 2 cos x tambah 1. Okey. Pelajar-pelajar, uh, cikgu nak ingatkan satu. Okey, tolong ingat uh, tolong lihat pada sudut x-nya. Okey. Okey. Masa peperiksaan tolong lihat kerana uh, boleh diberikan sudut ni kosong hingga 360 hmm. dan lukisan yang kedua boleh diberikan uh, sifar sehingga 180 darjah. Okey. So, uh, pastikan uh, gunakan highlighter, highlight apakah yang ditujukan oleh soalan. Okay. Syarat-syaratnya penting kita nak sampai satu putaran lengkap. Okay, 360 darjah. Kemudian nyatakan bilangan titik persilangan kedua-dua graf tersebut. Okay. Baik murid-murid, so, um, cikgu harap kamu semua faham apa yang dikendaki. Kamu kena lukiskan dua graf ni pada paksi yang sama. Graf untuk Y sama dengan 2 sin 2X tolak 1 dan Y sama dengan 2 cos X tambah 1. Kemudian tentukan ataupun nyatakan berapakah bilangan titik persilangan kedua-dua graf tersebut. Okey. Okay. Baik. baik Akmal, ya cikgu. Ak Akmal boleh <laughs> faham, boleh cuba nak uh, faham bagaimana mana mungkin ya. Ah, ha, nasib baik saya ada kawan-kawan daripada <laughs> sekolah ni cikgu. Okey, ada tak murid-murid yang dah buat lakaran untuk soalan ini? Ada buat tak? Kalau ada buat mungkin boleh angkat tangan. Kalau belum buat, geleng kepala saja. <laughs> ada buat tak? Tak ada eh? Tahu tak macam mana nak buat? Ah, Adeline. Okey. Adeline, cuba tunjuk sikit awak punya lakaran untuk soalan ini Adeline. Boleh angkat kertas tak? Ah, ini dia. Kita nak tengok macam mana Adeline buat. Okey. Ah, boleh dekatkan lagi sikit awak punya kertas. Okey. Ya, nampak juga betul Adeline. Bagus. Okay, boleh nampak graf Y sama dengan 2 sin 2X tolak 1 dan juga boleh nampak juga graf bagi Y sama dengan 2 cos X tambah 1. Okey, bagus. Sekarang kita lihat bagaimana untuk uh, menyelesaikan okay, uh, soalan ini. Okey, tadi kita dah tengok Adeline punya lakaran yeah. cikgu. Kita tengok lihat betul tak lakaran Aa. Adeline ini. Cuba kita kenal pastikan. Okey. Okay. So untuk yang pertama, okay, cikgu tunjukkan satu persatu ya murid-murid. Satu hmm. kita lukis lakarkan dulu graf bagi y sama dengan 2 sin 2x adalah 1, okey. So satu persatu. Jangan risau bagaimana untuk melukis apakah nilai x, apakah koordinat bagi y, lukiskan okey daripada asas sahaja. Okey, selalu daripada asas. Ini adalah graf asas untuk y sama dengan sin x. Hmm. Okey, sudutnya adalah di antara 0 hingga 360 darjah. Okey. Kemudian kita nak graf untuk sin 2x. Okey. So dua ni merujuk kepada dua putaran lengkap. Okey. Dua putaran lengkap bagi sudut x di antara sifar hingga 360 darjah. Okey. So maka ini adalah satu putaran lengkap dan kemudian sambung kepada putaran lengkap graf sinus yang kedua. Okey. So satu persatu daripada sin x lakarkan untuk sin 2x. Kemudian darab dengan dua. Apa maksud darab dengan dua? Hmm. Setiap nilai ini darab dengan dua. Dua darab sifar, sifar. Dua darab satu, dua. Dua darab negatif satu, negatif dua. Okey, baik. Jadi, kita dapatlah graf yang sama ni sama. Okey, Y tetapi di depannya ada dua. Amplitudenya adalah dua. Okey, jadi dapat dua putaran lengkap untuk sudut 360 darjah dengan Nilai minimum negatif 2 dan nilai maksimum adalah 2. Okey, seterusnya kita pergi kepada tolak 1. Okey, murid-murid masih ingat apa yang cikgu beritahu tadi? Okey, nilai C ini menunjukkan graf kita anjak ke atas atau anjak ke bawah. Kalau tambah, kita anjakkan graf kita ke atas. Kalau tolak, kita anjakkan graf kita ke bawah. Okey, jadi tolak 1 keseluruhan graf ini kita anjakkan satu nilai ke bawah. Okey. Tengok, cikgu, kamu boleh juga letakkan ini sebagai uh, garisan berselang seli masa peperiksaan. Okey untuk menunjukkan perbezaannya. Okey graf asal ni, okey. Kemudian tolak satu nilai ke bawah. Okey. Jadi kita dapat bahawa nilai bagi a 2 okey 2 tolak 1 okey dapat 1. Kemudian sifar tolak 1 dapat negatif 1 dan di sini negatif 2. Tolak satu, dapat negatif tiga. Okey, so graf kita sudah anjak satu ke bawah. Maka ini adalah graf bagi Y sama dengan 2 sin 2X tolak satu. Okey, kemudian kita nak lihat pertindihan dengan graf yang kedua pula. Iaitu graf bagi 2 cos X tambah satu. Okey, baik murid-murid. Seperti yang cikgu beritahu tadi. Okey, selalu uh, letakkan asas, graf asas tu. Bagaimana bentuk graf asas bagi Y sama dengan cos X? Ini adalah graf asas y sama dengan cos x daripada bulatan unit tadi. Okay. Baik. Kemudian kita lukiskan pula untuk y sama dengan 2 cos x. Okay. Setiap nilai koordinat y-nya didarabkan dengan 2. 1 darab 2 nilai maksimum menjadi 2. Negatif 1 darab dengan 2 nilai minimum menjadi 2. Okay. Baik. Kemudian kita nak tambah 1. Kalau tambah satu ni jadi apa pada graf? Jadi tambah ha. Graf ni anjak ke atas satu ke uh, turun bawah satu? Ke atas satu cikgu. Ya, yeah, bagus sama. Okey. So graf ni <laughs> naik atas satu. Okey. Jadi anjak satu ke atas Aha. maka kita boleh lihat bahawa okey setiap nilai ni sudutnya sama ya murid-murid uh, tolong tuliskannya sama kemudian setiap nilai ni negatif 2 tambah dengan 1 uh -huh. kemudian sifar tambah dengan 1 kemudian 2 tambah dengan 1 Okey, maka kita dapatlah melakarkan graf bagi y sama dengan 2 cos x tambah 1. Okey, mudah sahaja untuk melakarkan graf. Yeah. Kemudian, kalau mengikut soalannya, mereka perlukan kedua-dua graf ini pada paksi yang sama. Mm -hmm. Okey, maka graf y sama dengan 2 cos x tambah 1 dan graf bagi y sama dengan 2 sin 2x tolak 1. 1. Okey, kita tuliskan, uh, lakarkan dalam uh, graf dengan paksi yang sama. Okey. Kemudian dah lakarkan? Ha okay. So di sini pelajar-pelajar boleh mendapat uh, satu markah untuk lakaran uh, graf untuk cos, untuk sin. Kemudian kita nak menjawab soalan berapakah bilangan titik persilangan. Okey. So tentukan titik persilangan di atas graf kita. Okey. Okay. Kemudian kita nyatakan. Okey, tentukan bilangan titik persilangan adalah sama dengan dua, dua. okey mesti tulis ya murid-murid mesti tulis pasal soalan dah tanya tentukan berapakah bilangan titik persilangan so mesti tulis sini okey oh, okay. okay. ini soalan yang berilai uh, bernilai 4 markah cikgu yeah. kan dan tadi saya nampak ada saya rasa 10 lakaran sebenarnya baru ya. kita akan dapat jawapan bagi soalan ini betul cikgu ya sebenarnya pelajar dah faham konsep tu bagaimana nak melukis graf uh -huh. terus mereka boleh melukis kepada graf ni okay. saya cuba nak terangkan daripada asas bagaimana nak melukis kalau mereka uh, lihat terus nak lukis ni mereka ah. rasa macam oh uh, uh, soalan ni susah macam tu ah. Ha, tetapi kalau mereka dah tahu asasnya bagaimana bila 2X dapat dua putaran, tolak satu, anjak satu ke bawah, langkah demi langkah. Mereka faham maka inilah graf hasilnya. Jadi uh, macam mana dapat markahnya daripada itulah kan? Berapa ya. bilangan titik persilangan dan dekat situ 2X kita kena tanda barulah kita akan dapat markah penuh. Seperti mana yang anda nampak? di sini. Ah, ha, terima kasih cikgu. Ya, kita belum habis lagi. Murid-murid, ha, jangan pergi mana-mana sebab kita nak berhenti rehat dulu. Selepas ini kita akan pergi ke kertas dua. Soalan contoh bahagian B. Nak tahu apa betul-betul soalannya? Ha, kita tunggulah selepas ini dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Baik, masih lagi menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya, Akmal Nazri. Dan sekarang ini, kita nak tengok ini dah kertas dua soalan contoh bahagian B. Macam manalah bentuk soalan dia. Cikgu, jom kita buat. Okay, ya. Yeah. Baik, murid-murid, kita lihat pula contoh untuk bahagian B di kertas dua. Hmm. So, ini adalah soalan panjang. Ni. Okay, contoh ini adalah tujuh, uh, tujuh markah diberikan. Okey, jadual di bawah menunjukkan kedalaman air di sebuah pelabuhan dengan y mewakili kedalaman air dalam meter dan x mewakili waktu dalam jam. Maka data ini telah diberikan kedalaman air pada waktu yang keberapa. So di sini soalannya berdasarkan jadual di atas nyatakan jenis fungsi trigonometri yang sesuai untuk mewakilkan. Data tersebut. So, Selalu nyatakan ini pelajar nyatakan saja satu markah. Okay, mm -hmm. so nyatakan jenis fungsi trigonometri yang sesuai. Kemudian soalan b. Sekiranya paksi y mewakili kedalaman air dan paksi x mewakili masa dalam jam, kita lakarkan graf fungsi yang pelajar sebut tadi di bahagian A. Kemudian mm -hmm. tuliskan persamaan fungsi. Okay, so persamaan fungsi um, Murid-murid uh, tahu bahawa Y sama dengan okay, apa fungsinya. Okay, gunakan uh, A cos BX tambah C atau A sin BX tambah C. Hmm. Okay, kemudian daripada graf uh, yang murid-murid lukiskan, tuliskan ataupun tentukan bilakah kedalaman air akan mencapai paras maksimum. Okay, diberikan satu markah. Okay, baik, murid-murid. Sekarang, cikgu nak pergi kepada uh, untuk A. Sebelum nak pergi kepada jawapan A. Okay, melihat kepada data ini, ada tak murid yang nak sebut apakah fungsi graf ni? Hmm, ada sesiapa? Ha, cikgu okay. tanya nyatakan fungsi. Okey. Ah, okay. Silakan Samuel Tan. Um, graf kos. Okey, graf kos. Okey, kita lihat bagaimana Samuel Tan mendapat graf kos. Okey. So, berdasarkan Uh, jadual yang diberikan ni cuba lihat pula pola data ni okey mula-mula 16 kemudian nilainya turun kepada 8 so cuba uh, lakarkan dulu kita lihat dulu polanya okey lihat dulu polanya daripada 16 kemudian turun ke 8 kemudian 16 8 16 okey nampak macam daripada nilai yang besar turun ke kecil okey uh -huh. besar so ini macam bentuk graf kosinus kalau kita lihat graf sinus dia daripada nilai yang kecil pergi kepada nilai yang besar kemudian turun begini Okey, so benar. Kita nyatakan saja, maksudnya tuliskan sahaja fungsi graf kosinus. Okey, satu markah kerana nyatakan. Mm -hmm. Okey, bagus. Kita pergi kepada soalan B. Okey, murid-murid, cuba lihat. Sekiranya paksi Y mewakili kedalaman air dalam meter dan paksi X mewakili masa dalam jam. Okey, lakarkan graf fungsi trigonometri dan tuliskan persamaan. Ada tak murid-murid yang nak tunjukkan pada cikgu? Mm -hmm. Okey, Kaizen? Okey. Boleh tunjukkan graf kamu? Okey. Ha, dekat sikit. Ah, ha, Okey, itu dia. Oh. Okey, ya nampak graf kos. Ha? Bagus ke Okey. Kita lihat pula jawapannya. Baik. Okey. Maka ini adalah lakaran graf. Okey, sama seperti lakaran graf Kaizen tadi. Okey, okay, dah diberikan masa dalam jam. Kemudian dah diberikan ke dalam air lakankan graf. Okey, uh, murid-murid pastikan kamu menulis uh, paksi y, okey, paksi x, paksi y. Kemudian juga uh, persamaan bagi graf ini. Tetapi kita belum tentukan lagi. Okay, so kita tuliskan dahulu y sama dengan a kos bx tambah c. Kemudian kita cuba cari nilainya. Okey, bagaimana mencari nilai bagi a kos Uh, BX tambah c okey sama seperti tadi A ini merujuk kepada amplitude iaitu nilai maksimum tolak nilai minimum bahagi dengan 2 hmm. okey so kalau kita lihat nilai maksimum adalah 16 okay. nilai minimum adalah 8 okey maka 16 tolak 8 bahagi dengan 2 dapatlah amplitudenya 4 okey by amplitude ini maksudnya ya okey amplitudenya adalah 4 kemudian kita pergi pula kepada tempoh okey mengikut formula tadi tempoh adalah 360 darjah bahagi b sama dengan 6. Okay, kenapa 6? Okey, murid-murid cuba lihat kenapa 6 kerana tempoh ni adalah untuk satu tempoh lengkap putaran kos. Okey, satu putaran okay. lengkap ni adalah 6. Okey. So bukannya 12 ya. Murid-murid berjaga-jaga. Okey, kita nak tempoh untuk sehingga satu putaran lengkap graf kos. Okey, hmm. maka dapat jawapan b adalah 60. Okey so seperti biasa kita boleh lihat C di sini okey daripada graf kita anjakkan graf kita okey nilainya adalah 12 ataupun nilai 16 tolak dengan amplitude kita iaitu 4 okey Baik, maka fungsi trigonometri adalah y sama dengan 4 cos 60x tambah 12. 12. Okey, baik murid-murid, seperti yang cikgu nyatakan tadi, kamu boleh semak balik jawapan. Okey, semak balik jawapan. persamaan kamu tu. Okey, gantikan balik nilai bagi 3, 6, 9 dengan 12, adakah dapat koordinat y yang sama daripada persamaan fungsi yang anda telah tulis? Okey. Okey. Okay, okay baik. seterusnya, so, seterusnya kita pergi kepada bahagian yang terakhir. Soalan bilakah kedalaman air akan mencapai paras maksimum? Satu markah saja. Murid-murid, hmm. cuma nyatakan saja. Okey, daripada graf ni bilakah kedalaman air ini mencapai paras yang maksimum? Okey? Okay. Maka berapakah paras yang maksimum agaknya? Okey. kita ni. Ya. Yeah. 12 dengan kosong. Betul yeah. juga. Ya, yeah, betul pada masa jamnya ya. Yeah. So kita lihat Okey pada kosong nilainya adalah 6. 16, Aha. 6 dan juga 12. Ah, Okey. Okey okay. tentukan kerana kita kena tahu dahulu paksi y uh -huh. merupakan apa? Kedalaman air. Okey. Kemudian paksi x merupakan jam. Okey. Ah. Maka jawapannya adalah kedalaman air akan mencapai paras maksimum pada jam ke-06 dan 12. Okay. Hei, dan kita boleh akan dapat tujuh markah cikgu untuk soalan ini betul ya, cikgu ya Tujuh oh. markah dengan termasuk dengan persamaan tadi baik. dapat tujuh markah terima kasih cikgu dan cikgu saya pasti cikgu juga nak memberikan uh, rumusan apa yang kita dah belajar hari ini terutamanya bagi bab nisbah dan graf fungsi trigonometri cikgu silakan ya okey baik murid-murid hari ini anda semua telah pun aa, tahu bagaimana untuk melukis graf fungsi trigonometri yang asas. Kemudian kita masuk kepada yang ada y sama dengan ada pemalar a, b dan c iaitu y sama dengan a sin bx tambah c, a cos bx tambah c dan a tangent bx tambah c. Kemudian Okey, dapat menyelesaikan masalah yang melibatkan graf fungsi sinus, kosinus dan tangen. Okey, dan juga murid-murid jangan lupa semua ini asalnya daripada bulatan unit. Okey, yang asas itu sangat penting untuk kita kaitkan dengan graf asas sin, kosinus dan tangen. Kita kemudian masuk kepada persamaan yang lebih mencabar iaitu melibatkan pemalar A, B dan C. Okey, okay. okay. seterusnya mal. cikgu. Seterusnya kita tengok ada apa? Kan? Okey, baik seterusnya. Ah, masa tidak berulang, gunakanlah dengan bijak. Selamat berjaya. Itu dia kata-kata daripada cikgu Sarves kita. Ya. Cikgu terima kasih banyak-banyak cikgu ya. di atas ya. ilmu yang cikgu telah curahkan kepada kami semua dan juga murid-murid daripada SMJK Chung Hua Confusion Jelutong Pulau Pinang. Saya doakan semua akan berjaya dalam SPM 2021. Saya Akmal Nazri. Kita akan jumpa lagi kalau ada salah dan silap saya mohon maaf. All the best guys. Stay safe. Bye bye. Cikgu lambai cikgu. Dide TV KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Di kesempatan ini saya ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada semua calon-calon SPM tahun 2021. Doa saya bersama dengan ibu bapa kamu dan juga seluruh guru-guru di Malaysia adalah supaya kamu semua akan memperolehi kejayaan yang cemerlang dalam SPM 2021. Kekalkan momentum untuk belajar, kejayaan pasti akan menjadi milik kamu semua. Terima kasih. Salam sejahtera semua calon SPM tahun 2021 yang dikasihi. Pandemik COVID-19 memang memberikan satu impak yang sangat besar terhadap semua pelajar terutamanya calon SPM tahun 2021 ini. Namun, saya berharap semua itu bukan penghalang untuk cemerlang dalam SPM. Dan kita mesti ingat satu perkara. Kegagalan yang kita hadapi ialah gagal untuk mengambil tindakan yang pertama. Semoga berjaya.